anna rajulan qala ya Rasulullah inna li fulan nakhlah wa ana uqimu haiti biha. Satu orang sahabat pergi jumpa Nabi. Dia kata dekat Nabi, dia kata, ya Rasulullah, saya ada tanah, saya nak pagar tanah saya, tapi masalahnya atas tanah saya tu ada satu pokok kurma hak orang punya. Tuan nampak isu dia, dia ni tuan punya tanah, dia nak pagar tanah dia. Masalah dia, atas tanah dia tu ada satu pokok kurma hak orang punya. Fa'murhu an yu'tiyani hatta uqima haiti biha. Dia minta dekat Nabi, dia kata, ya Rasulullah, tuan tolong habang sat dekat tuan pokok kurma yang ada atas tanah saya ni, suruh dia jual pokok kurma dia kat saya. Faham tuan? Zaman kita ada jadi dah macam ni. Tanah orang punya, rumah orang lain punya. Ini kes dia ni. Kita ada tanah. Zaman Tok Wan kita dulu. Dia pergi bagi siapa ke satu kawan dia, mai buat rumah dia atas tanah Tok Wan. Tok Wan mati, tinggal anak Tok Wan. Anak Tok Wan tu pak kita. Bila mai ke anak-anak, nak bahagi tanah yang bapak tinggal ni, nak bahagi tanah, ada satu bahagian tu ada rumah orang atas tu. Rumah tu bukan Tok Wan punya, rumah tu kawan Tok Wan punya. Dia mai buat rumah pakai duit dia, tapi atas tanah Tok Wan. Akibat dia apa dia? Nak suruh dia keluar tak boleh, pasal rumah dia punya. Tok Wan dengan dia dulu pula kira macam mana? Bayar setahun RM5. Nuh, cerita tahun 50-an dulu ni. Buat rumah atas tanah tu, bayar setahun RM5. Bila mai tahun 2016, setahun RM5. Apa kalau hang bayar sehari RM5 pun aku tak mau. Tapi Tok Wan dulu, setahun RM5. Ini kisah jadi pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanah dia, tapi ada satu pokok kurma orang punya. Menyebabkan dia nak pagar, tak boleh. Pasal ada satu kurma orang punya. Dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia minta suruh Nabi tolong pergi nasihat tuan pokok kurma tu. Suruh jual pokok kurma tu dekat dia. Senang, habis cerita. Faqala lahun Nabi sallallahu alaihi wasallam, a'tiha iyahu. Nabi panggil tuan pokok kurma ni. Nabi kata, hang bagilah pokok kurma hang ni dekat tuan tanah tu. Sebab dia nak usahakan tanah tu. Dia nak pasang pagar. Nabi kata, binakhlatin fil jannah. Sebagai ganti, kalau hang sanggup bagi pokok kurma yang sepokok ni kepada tuan tanah, aku jamin kepada hang satu pokok kurma dalam syurga esok. Nabi kata kat dia ni. Fa'aba. Dia tak mahu. Ni, tuan pokok kurma sepokok ni, dia tak mau. Nabi kata, oleh kerana pokok kurma hang tumbuh atas tanah dia, hang bagi dekat dia. Sebagai ganti, aku jamin hang dapat satu pokok kurma dalam syurga. Dia kata apa dekat Nabi? Dia kata, no way. No way. Kalau sandwich tak apa, kita boleh pergi shopping. Sandwich kan ni pun. No way. Pokok tu aku punya. Sekali-kali aku tidak akan bagi dekat dia. Nampak tuan? Ni jenis kerai kepala ni. Jenis ni sampai kiamat nanti ada. Jenis ni. Dalam keluarga ada 5 beradik, seorang ada. Dia jadi duri dalam daging. Seorang dia ya. Hampa 4 orang buatlah keputusan macam mana pun aku. Dia nanti main gedebe dia ni. Nampak tuan? Nabi sendiri panggil dia. Nabi kata, pokok kurma tu hang bagi dekat tuan tanah. Aku bagi dekat hang satu pokok kurma dalam syurga. Fa'aba. No way. Dia kata dekat Nabi, sorry, saya tak mau. Nabi kata dekat dia ni di depan sahabat lain. Fa'atahu Abu Dahdah. Ini yang kata Abu Dahdah yang cerita keluar dalam kitab tadi ni.
dia pun duk ada dalam kalangan bila dia dengar Nabi dah offer satu pokok kurma dalam syurga, dia ni tak mau. Bila dah habis semua orang balik, Abu Dahdah pi jumpa tuan pokok ni, keras kepala ni. Abu Dahdah pi jumpa dia, faqala ya'ni nakhlatak bihaiti. Abu Dahdah pi jumpa dia, dia kata okeylah ni, ini tak sangkut dengan Nabi, ini hang dengan aku. Pokok kurma hang hak sepokok ni bagi kat aku. Aku bagi satu kebun aku kat hang. Pasal tadi Nabi janji satu pokok kurma dalam syurga, benda tak nampak. Pokok kurma dalam syurga ni benda tak nampak. Macam kita hari ni doa abang pahala. Doa abang pahala 10, pahala 27, pahala 100. Benda tak nampak. Karan tak ada. Karan tak mai kat kita. Mesti kita tak nampak pahala tu macam mana. Tapi kalau Allah convert pahala tu jadi cash, Allahu Akbar tuan-tuan. Allahu Akbar. Tapi dah, Allah tak tunjuk atas dunia ni. Dia habang dalam bentuk pahala. Bila ni nak tahu pahala tu banyak, syurga esok baru kita nampak. Dia ni bila Nabi kata dekat dia, hang bagi pokok kurma tu dekat tuan tanah, aku bagi satu pokok kurma dalam syurga, dia tak mau. Abu Dahdah pergi jumpa dia. Abu Dahdah kata, hang bagi pokok ni kat aku, hang nampak kebun aku, aku ada satu kebun kurma, satu kebun tu aku bagi kat hang. Agak-agak tuan-tuan, dia nanti jadi macam mana dia ni. Hadis kata fa'ala. Dia petik jari, dia kata cantik. Nampak? Dia kata cantik. Betul ni? Dia kata betul. Satu pokok ganti dengan satu kebun. Betul ni? Abu Dahdah kata betul. Jadi tak payah cari lawyer, aku buat surat pegang habis. Alah, dia kata sepokok ni apa hal dengan sepokok ni? Ha? Dia pergi. Fa'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Dahdah ni dia dah tukang. Okey, kebun dia bagi kat kau tu, dia ambil pokok kurma ni sepokok, dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, kata Abu Dahdah kepada Nabi, dia kata ya Rasulullah, inni qad ibta'tu an-nakhlah bihaiti. Dia pergi jumpa Nabi Abu Dahdah ni, dia kata ya Rasulullah, kes yang tak boleh selesai tadi sudah selesai. Nabi kata yang mana? Syekh pokok kurma sepokok tadi ni. Okey. Apa sudah jadi? Nabi kata, aku sudah tukar satu pokok dia dengan satu kebun kurma aku bagi kat dia. Masya Allah. Qala, kata Nabi, faj'alha lahu. Nabi kata kalau macam tu, hang pi jumpa tuan tanah tadi, hang bagi dekat tuan tanah tu pokok kurma yang hang tukar tadi ni. Hang bagi dekat tuan tanah. Nak selesaikan masalah tuan tanah ni. Nabi kata okey, selesai masalah pokok tu, selesai. Selesai macam mana? Aku ambil pokok tu ganti dengan satu kebun bagi dekat dia. Pokok hak satu ni dia nak bagi dekat Nabi. Nabi kata tak, hang pergi jumpa tuan tanah, bagi dekat tuan tanah pokok yang sebenarnya. Maknanya dia tak payah fikir ibadah. Tanah dan pokok yang ada atas tanah tu hak dia punya. Okey. Faqad a'taytukaha. Kata Abu Dahdah apa? Okey, tak ada masalah. Aku bagi kat dia. Dia nak buat satu, dia nak cari pahala. Yang kedua, dia nak buat favor dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun beralih tengok dekat Abu Dahdah ni. Satu orang yang memudahkan urusan orang. Karena satu pokok kurma saja benda tak boleh selesai sampai nak jadi berbalah, bergaduh masa muka, dia nak settle benda tu. Dia sanggup tukar satu pokok kurma tu dengan satu kebun yang ada kat dia. Dia bagi. Dia main bagi dekat Nabi. Nabi kata pergi bagi dekat tuan tanah. Dia pergi bagi. Nabi SAW kata apa? Nabi kata, kam min ghadqin raha li Abi Dahdah fil jannah. Qalaha miraran. Nabi kata berulang-ulang kali. Nabi kata apa? Ish. Nabi kata, aku dapat tengok berapa banyak tandan kurma yang Allah bagi dekat Abu Dahdah ini di dalam syurga esok.
Nabi kata aku boleh nampak ni hak Allah nak bagi dekat Abu Dahdah ni, kerana baik hati dia, kerana bagus dia ni, kerana dia sanggup bagi satu kebun kurma untuk nak selesaikan masalah satu pokok ni. Nabi kata aku boleh nampak berapa banyak tandan kurma di syurga esok yang duk tunggu Abu Dahdah masuk ke dalam syurga nanti. Waqalaha miraran. Nabi sebut dan Nabi sebut dan Nabi sebut berulang-ulang kali. Qala, kata Anas bin Malik, fa'ata imra'atah. Abu Dahdah ni dah dia boleh settle benda tu, dia lega. Dia boleh tolong Nabi menyelesaikan satu masalah ni. Dia lega, dia boleh tolong Nabi. Dia balik pergi rumah, jumpa bini dia. Bini duk ada di rumah. Rumah duk dalam kebun hak dia bagi tadi ni. Ya Allah. Ya, kata Abu Dahdah ni, sudah-sudahlah Abu Dahdah. Kan? Dia balik pergi rumah, fa'ata imra'atah. Dia jumpa bini dia di rumah. Faqala, Abu Dahdah kata, ya ummad Dahdah, ukhruji minal ha'id. Dia kata, wahai umma Dahdah, bini dia lah. Dia kata, mak, keluarlah pada rumah. Kebun ni dah jadi hak orang dah. Dia kata, ya Allah, wa'akabah. Muka lu kita buat lagu tu, tuan-tuan. Takkah kena sedekah dengan belakang belanga ke apa dia tiba-tiba. Dia kata, ni habis cerdik, pang ni. Ha? Habis kita nak hidup di mana lepas ni? Dia kata. Ni yang kata sahabat Nabi ni, tuan-tuan. Dia boleh buat satu benda yang gila pada akal kita. Akal kita ni kata gila buat kerja macam ni. Tapi dia buat pasal apa? Pasal dia percaya kepada janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ni yang kita tak boleh nak think sahabat Nabi ni tani lah. Tak boleh think. Kita takat-takat pakai jubah macam sahabat Nabi boleh. Takat-takat nak pakai serban boleh. Takat-takat nak bangkit semayang tahajud tengah malam, insya-Allah boleh lagi. Takat-takat nak bagi derma 10 ringgit boleh lagi. Sampai nak bagi rumah kat orang, sampai lepas tu nak pergi tidur di semuruk masjid ni. Yang ni bukan dia kerja kita boleh buat. Tapi benda ni boleh dibuat oleh sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in. Tentu dah syurga mereka dengan syurga kita esok jauh. Jauh. Mereka punya syurga duk kelas berapa tu. Kita punya syurga ni tak tahu tang mana. Kita pun memang duk baca janji masuk syurga ya. Kita pun tak cadang lah nak pergi tinggi-tinggi. Pasal kita tahu kita siapa. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dia balik rumah, dia kata kat bini dia, dia kata keluar lah, dia kata kebun ni aku dah bagi kat orang lah. Fa inni qad bi'tu bi nakhlatin fil jannah. Aku dah jual kebun ni dengan bayaran dia satu pokok kurma dalam syurga. Dia balik habang kat bini dia macam tu. Kalau bini ni jenis tak ikut usrah, mati dia. Kalau macam kita, kita ni mengaji ni tak tahu nak maligan merata tempat. Bini duk jahil murakak di rumah tu lah. Tak hati apa pasal agama ni. Kita seorang lah. Atukah sekali bila balik habang apa-apa, dia bidah balik lebam pipi sebelah. Sebab pasal kita seorang aja duk reti. Bini tak reti. Dia ni, dia balik habang dekat bini dia, dia kata ni, kita kena keluar dah. Pasal apa? Pasal kebun ni, rumah kita duk dalam kebun. Kebun ni aku dah jual dekat orang dah. Harga dia satu pokok kurma dalam syurga, dia kata. Faqala, kata bini dia. Ni nak kena dengar. Bini dia kata apa? Rabihal bay'. Rabihal bay'. Bini dia kata, inilah bisnes yang paling menguntungkan abang. Ya Allah, tuan-tuan. Ada lagi ke bini macam ni? Balik pihak abang kata ni, tak ada lah ni, rumah apa semua dah. Bini kata apa? Rabihal bay'. Dia kata inilah bisnes yang paling menguntungkan. Bini dia kata dengan muka yang manis dan ceria. Dia gembira dengan apa yang bini, yang suami dia buat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dia mai dalam hadis lain, dia kata apa? Salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Dahdah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Abu Dahdah meninggal,
Tadi dia hidup, dia buat macam tu. Hari dia meninggal, Nabi sembahyangkan mayat dia. Okey. Summa utiya bi faras uryin fa'aqalahu rajul farakibah. Dah selesai sembahyang mayat Abu Dahdah semua, Nabi keluar masjid, satu orang sudah bagi satu kuda. Satu kuda kepada Nabi. Nabi naik kuda tu. Faja'ala yatawaqqas bih wa nahnu nattabi'u. Kuda tu bila Nabi naik, kuda tu jalan pelan-pelan. Sahabat kata, kami ikut belakang kuda tu. Qala, faqala rajul minal qawm, inna Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, kam min ghadqin mu'allaqin au mudallin fil jannah li abid dahdah. Sambil Nabi duduk naik kuda tu, Nabi kata, aku boleh nampaklah ni berapa banyak tandan kurban.